Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Medani. Yang berhormat Menteri Digital, yang berhormat Saudara Pemimpin Sing, selaku Timbalan Kerusi Pakatan Harapan Negeri, yang berbahagia dan berbahagia juga lain, Kerusi UMNO dan Barisan Nasional di Selangor, Barisan Kepimpinan Rakan-rakan daripada Kerajaan Perpaduan, daripada Pakatan Harapan dan juga daripada Barisan Nasional, dan sudah pasti yang diraikan, yang berhormat Pan Sertau. Kami diwakili kawasan KKB yang akan diumumkan secara rasmi tidak beberapa minit lagi atau tidak beberapa jam lagi, dan kita sedang menunggu signal daripada pusat penjumlahan undi untuk kita bersama-sama ke sana dan diumumkan sebagai pemenang. Sebagaimana yang telah sedia maklum, kiraan awal ataupun kiraan tidak rasmi yang dicatatkan setelah keseluruhan 78 peti-peti undi ataupun saluran-saluran diputuskan, mencatatkan bahawa calon nombor 2 Kerajaan Perpaduan dan Kabupaten Harapan telah berjaya mendatangkan lebih daripada 3,800 majoriti dalam pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru yang berlangsung pada hari ini. Beberapa kejayaan-kejayaan yang patut saya rekodkan di sini. Pertama, daripada segi peratusan undi yang telah diterima oleh Pakatan Harapan dan Perpaduan adalah meningkat lebih kurang 3% berbanding dalam pilihan raya kecil. Kita telah mendapat sekitar 54% majoriti, dan kali ini kita telah, bukan maksud saya, 54% undi, dan pilihan raya kali ini Bang Sotau telah berjaya menggabit lebih kurang 57%. Pengurusan suara atau pengundi dalam pilihan raya kali ini. Kedua, beberapa pencapaian yang sangat membanggakan. Kita telah berjaya merampas PGM undi awal dan undi pos yang sebelumnya mengambil pihak lawan khususnya dalam PRU dan PRN. Yang kedua, ada 3 peti undi yang sebelum ini kita tewas, iaitu peti undi Kerling, peti undi Sungai Air Jenik dan peti undi Pertak. Dan dua kawasan majoriti Melayu dan juga Islam dan juga Bumi Putera. Jadi kita percaya ini merupakan satu signal, dan juga kalau mereka anggap pungutan suara, inilah pungutan suara endorsement kepada Kerajaan Perpaduan Selangor. Kita juga ingin melihat bagaimana pengurangan majoriti yang telah dicatatkan walaupun PM masih menguasai Bandar Baru Batang Kali ataupun Bandar Utama Batang Kali apabila majoriti mereka menyusut sebelum ini sekitar 1,700 undi kepada 1,300 undi sahaja. Justru bagi pihak pengerusi Pakatan Harapan Negeri Selangor, Menteri Besar Negeri Selangor, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh pimpinan-pimpinan parti-parti Kerajaan Perpaduan yang telah bekerja keras sepanjang pilihan raya ini, dan juga seluruh jentera-jentera dan pasukan kita yang terdiri daripada pelbagai lapisan, sama ada daripada kelompok induk iaitu cabang, bahagian dan sebagainya, dan juga pemuda dan wanita, dan tidak ketinggalan NGO-NGO yang telah bekerja dan membantu kita sepanjang pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru ini berlangsung. Sudah pasti harapan saya kepada Puan Pang untuk dapat meneruskan kerja baik yang telah dilaksanakan oleh mendiang Lee Kee Yong selama ini di Kuala Kubu Baru, dan juga memastikan beberapa kelemahan-kelemahan yang boleh diperbaiki ataupun perkhidmatan-perkhidmatan yang boleh dipertingkatkan daripada masa ke semasa, terutamanya dalam memastikan servis dan perkhidmatan terbaik kepada rakyat, dan seterusnya dapat meneruskan legasi kemenangan perpaduan di Kuala Kubu Baru dan boleh menjadi penyuntik untuk kita merampas balik kerusi-kerusi yang ada di Parlimen Hulu Selangor
termasuk pilihan raya, termasuk Parlimen Negeri Selangor dalam pilihan raya umum yang akan datang. Sekali lagi saya ucap ribuan terima kasih kepada semua yang telah membantu, kepada Datuk Ira Megat dengan UMNO dan Barisan Nasional yang dapat menurunkan diri-diri kursi dan bekerjasama dengan baik, dan sudah pasti rakan-rakan saya dalam Pakatan Harapan yang telah bekerja keras dan juga menangkis dakyah-dakyah dan juga serangan yang cuba dibuat ataupun yang cuba ditimbulkan daripada gerombolan Perikatan Nasional. Jadi kita juga ucap terima kasih kepada pegawai pengurus pilihan raya, petugas-petugas keamanan dan sebagainya yang telah menjadikan pilihan raya ini sebagai satu pilihan raya yang aman, tenang dan dapat berlangsung dengan baik walaupun ada sedikit penurunan, sekitar 7% penurunan ataupun lebih kurang 7-8% penurunan berbanding daripada PRN yang lepas daripada segi kadar turun mengundi ataupun jumlah turun mengundi. Model kerajaan perpaduan ini ataupun gerak kerja kerajaan perpaduan dengan kempen yang efektif dan berkesan, targeted voters yang telah ditetapkan daripada awal boleh dijadikan sebagai pedoman kepada kita dalam menghadapi kemungkinan-kemungkinan pilihan raya dan juga persediaan untuk pilihan raya umum yang akan datang. Jadi saya ucap terima kasih sekali lagi. Saya percaya PAM akan mampu untuk berkhidmat dengan baik untuk semua rakyat dan pengundi-pengundi di Dun Kuala Kubu Baru dan juga di Selangor. Okay, soalan? Sebelum ni PN ada menyatakan apabila mereka kalah dalam PN ini akan masak kerja mereka, PN pun tak pulang. Sebenarnya PN berkata pendidikan itu apa dalam kajak tadi dapat? 3 hari sebelum pilihan raya berlangsung, mereka sudah seolah-olah mengaku kalah dengan mengatakan ingin menghantar petition. Dalam akta perjalanan pilihan raya, petition merupakan salah satu daripada kaedah untuk menyemak keputusan pilihan raya. Itu hak kepada masing-masing untuk menetapkan. Tapi kita yakin kita telah menjalankan kempen yang berkesan, kempen yang targeted, kempen yang berhemah, yang tidak perlu mencaci maki ataupun menanggung tindak sepanjang pilihan raya ini sebagaimana yang ditunjukkan dalam kempen-kempen Perikatan Nasional, termasuk menimbulkan kekeliruan dalam banyak perkara. Jadi itu hak masing-masing. Tapi bagi saya, 3 hari lepas bila Saudara Takirin menyebutkan itu adalah petanda-petanda bahawa mereka sudah menyedari mereka akan tewas dalam pilihan raya Kuala Kubu Baru. Soalan? Ada lagi soalan? Kalau dari segi hari itu orang kata nak bagi referendum kita baru nak menunjukkan sebenarnya rakyat dalam melihat kejelasan ini dan tidak bersetuju dengan kenaikan perempuan terkesan itu kan. Jadi ingat mengenai ini mengatakan usaha mereka itu tidak menunjukkan hasil lah. Itu dakwaan dan usaha mereka. Tapi kalau kita ambil kayu ukur yang telah ditetapkan mereka, apa dia? Kita mendapat peningkatan di beberapa DM Undi Melayu menunjukkan Melayu lebih yakin dengan kerajaan perpaduan. Itu mengenai pejabat awam yang sebagai besar adalah pejabat awam. Pejabat awam telah menyatakan sokongan dan keyakinan kepada kerajaan PMN dan kerajaan perpaduan masih lagi mendapat sokongan yang kukuh dan ampuh daripada pengundi-pengundi pelbagai kaum termasuk masyarakat orang asli yang memberikan undi yang sangat signifikan dalam perjalanan. Dato' Sri, yes. Earlier you mentioned there is a drop between 7-8% in the turnout. Yeah. Does this signify voters fatigue or it has nothing to do with that? In any PRK or PRN, there are the slips of turnout. If you see in PRU, the numbers of turnout is almost 70%, but it dropped to 70%. And overall, and in KKB, in the case of KKB, last PRN is 69, now it's become 61% or 62%. So it's not sure the pathetic, but I think the PRK and PRN have their own dynamic. And if you see the PRN Melaka, PRN Johor, also show the decrease of the turnout of the elections of PRN.
So it's a normal for us, but maybe the vibes of election is not just like PRN or PRN.